Musuh PAS dah tak ada idea lagi macam mana nak serang PAS. Sekarang ni, bila Pakatan Harapan dan Barisan Nasional sudah duduk di atas pentas yang sama, lagilah mereka dah tak ada idea lagi macam mana nak serang PAS dan Perikatan Nasional. Sebelum pilihan raya pun kita dah nampak. Anwar tak serang Zahid dan Zahid tak serang Anwar. Mereka hanya menumpukan serangan mereka kepada Presiden PAS iaitu Tuan Guru Tan Sri Haji Abdul Hadi Awang. Salah satu fitnah yang dilontarkan kepada Tuan Guru Haji Hadi ialah Anwar sendiri yang mengatakan Tuan Guru Haji Hadi telah menghantar surat kepada pemimpin-pemimpin Islam dunia yang mengatakan Anwar ialah ahli Freemason. Jom kita tengok video ni dulu. Kenapa Ustaz Hadi kata saya Yahudi, Freemason, saya ahli Freemason dunia? Mana bukti dia? Ustaz Hadi ada tulis surat. Ini surat Ustaz Hadi, dia tulis kepada semua badan Islam di dunia. Anwar tak boleh dipercayai. Parti Keadilan Sekuler menolak Islam dan dia menjadi ahli Freemason. Jelas dalam surat itu hanya mengatakan bahawa Anwar Ibrahim mendapat sokongan daripada Freemason. Tidak sekali-kali ada menyebut bahawa Anwar merupakan seorang ahli Freemason. Surat itu telah ditulis dalam bahasa Arab. Mungkin Anwar tak faham bahasa Arab atau dia pun telah ditipu oleh penterjemahnya. Apa-apa pun, tuduhan tersebut adalah fitnah. Seterusnya, tiba-tiba setelah Anwar dilantik menjadi Perdana Menteri yang ke-10, viral satu screenshot seorang yang bernama Hassan Hasrul Hadi dengan caption yang mengatakan Ambon nak lari bogel di Putrajaya jika Anwar jadi Perdana Menteri. Telah tular yang mengatakan bahawa pemilik akaun tersebut merupakan anak kepada Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Tapi Allah Maha Kaya, Allah Maha Besar, pemilik gambar yang digunakan dalam fake account tersebut ialah seorang yang tinggal di Indonesia yang bernama Elvin Prabowusuno. Dan dia bukan rakyat Malaysia pun. Kesian kat dia, tak pasal-pasal gambar dia digunakan untuk create fake account tersebut. Dan bila perkara ni telah terbongkar, kita nak cari balik pemilik akaun yang bernama Hassan Hasrul Hadi tu, tak ada pun. Maknanya orang yang create fake account tu telah mendelete akaun tersebut kerana tembelang dia dah pecah. Tapi yang menghairankan, kenapa ramai sangat beribu-ribu orang percaya kepada fitnah tersebut? Kenapa tak boleh siasat dulu? Adakah anak Tuan Guru Haji Hadi yang bernama Hassan Hasrul seperti yang dalam viral tersebut? Perkara mudah pun tak boleh nak buat. Adakah rakyat Malaysia suka diperbodohkan ataupun memang mempunyai tahap pemikiran yang sangat rendah? Sampai fitnah yang begitu mudah ditangkis pun ramai lagi orang nak percaya. Satu lagi, pembenci-pembenci Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang telah bawa isu bahawa Tuan Guru Haji Hadi telah menuduh Anwar sebagai ejen Israel. Tapi isu ini pun telah dinafikan oleh pihak polis sendiri yang mengatakan bahawa Tuan Guru Haji Hadi tidak disiasat pun kerana tuduhan tersebut. Tapi polis menyiasat Ustaz Hassan Saad, ahli Parlimen Baling. Yang lebih menghairankan dan melucukan, video yang mengatakan Ustaz Hassan Saad menuduh Anwar ejen Israel pun bukanlah daripada mulut Ustaz Hassan sendiri. Video tersebut hanya memaparkan gambar Ustaz Hassan dengan satu suara seorang makcik yang mengatakan Ustaz Hassan mengatakan begitu begini. Takkanlah tahap pemikiran rakyat Malaysia begitu lemah dan rendah sekali untuk mempercayai sesuatu yang tidak berasas seperti itu. Maksudnya, kalau saya letak gambar sesiapa pun, lepas tu letak suara sesiapa pun mengatakan orang tu berkata begitu begini, kita terus nak percaya. Benarlah kata orang bijak pandai, fitnah itu dicipta oleh si pembenci, disebarkan pula oleh mereka yang dungu dan dipercayai oleh mereka yang bodoh.